Assalamualaikum Ustaz Da'i dan kuru-kuru tanyalah Ustaz Waalaikumsalam Soalan beliau Adakah orang yang selalu dan rajin berinfak Terutama kepada keluarganya Juga mendapat doa daripada malaikat Macam kalau kita bersedekah kepada orang lain juga Ustaz hmm. Okey baik Seperti mana yang digambarkan oleh Allah dalam Quran Surah Al-Baqarah tadi Surah kedua ayat 261 yang kita sebut tu Maka dah tentulah kalau kita ni rajin Uh, jadikan infak tu satu amalan hmm. satu amalan yang berterusan kepada keluarga kita pahala kita sama tak bagi kepada orang lain tak pahala kita berganda-ganda lebih daripada bagi kepada orang lain ya yeah. disebabkan itu tugasan awal yang disuruh kalaulah setiap keluarga kita ketua keluarga jaga keluarga kita maka insya-Allah dia tak akan jadi huru hara. ya yeah. tapi bila mana ketua keluarga mengabaikan nafkah terhadap keluarganya akhirnya akan terbabitlah uh, JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat. Akan terbabitlah Pusat Zakat, mm -hmm. Baitul Mal dan mm -hmm. sebagainya. Mm -hmm. Kenapa badan-badan ini terpaksa sibuk? Disebabkan ada di antara banyak ketua keluarga yang melakukan pengabaian mm -mm. terhadap ahli keluarga. Jadi kalau ditanya betul ke orang yang rajin eh, apa infak ni dapat doa dah tentu. Mm -mm. Dah tentu sebab apa? Disebabkan dia melakukan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam. Nabi juga menginfakkan harta atau menafkahkan harta dia kepada ahli keluarga dia. Betul. Nabi lagi dia isteri dia dia sediakan makanan, dia sediakan tempat tinggal, dia sediakan segala macam mm -mm. mengikut kadar kemampuan. Kemampuan. Jangan melampaui batas. Baik. Wallahuaklam. Uh, saya suka nak tanyakan soalan ini juga mewakili para penonton di luar sana, Ustaz. Hmm. Dan saya kira ada yang beranggapan. Mengapa kes ini berlaku, Ustaz? Iaitu pengabaian hmm. macam Ustaz sebut tadi. Sebenarnya ada yang beranggapan sebenarnya keluarga kita walaupun tak diberikan, walaupun tak dihulurkan wang hmm. ataupun uh, nafkah itu, sebenarnya mereka tetap keluarga kita. Hmm. Katanya lah, anggapannya lah. Haa... Hmm. Hmm secara logik akalnya mengapa kalau kita infak kan kita nafkahkan kepada ahli keluarga kita sebenarnya ia sangat penting untuk menjaga hubungan kekeluargaan hmm, okey baik kita kena pandang ada dua keadaan infaq ni satu infaq atau dipanggil sebagai sedekah wajib dia yeah. dan satu lagi infaq atau sedekah sunat yang mm -hmm. kita berhajat yeah. Yang mula-mula nak kena jaga adalah hmm. yang wajib. Yang wajib kita yang kena wajib jaga dulu. Yang wajib dulu. Apabila kita melihat adik-beradik kita. Adik-beradik kita sedara sedaging dengan kita. Hmm. Maka tanggungjawab. Sebab itu uh, kalau kita bicara tentang zakat. Terutama infak kepada mak bapak. Kita dilarang bagi zakat kepada mak kita. Hmm. Kan? Kita dilarang bagi zakat kepada anak kita atau isteri kita. Kenapa? Disebabkan bahawa mereka adalah bawah jagaan kita. Dan mereka itu layak menerima nafkah tiba-tiba nafkah tak bagi tiba-tiba nak bagi zakat memang tak kena lepas hmm. setahun sekali pula tu <laughs> tu kan hari-hari nak makan apa zakat fitrah ha zakat fitrah Tujuh ringgit tu je <laughs> Allahu Rabbi maka sebab tu saya kata kita selalu tekan hari ini kita tak nak sembang tentang yang tepi yang luar-luar yeah. tapi nak sembang ahli keluarga kita ahli keluarga isteri perlukan makanan perlukan rawatan perlukan tempat tinggal perlukan apa sahaja yang kita mampu bagi kepada dia hmm. sama juga anak-anak dalam hal pendidikan hari ini saya uh, Semalam malam tadi saya di Shah Alam di section 19 saya saya peringat tolonglah apabila kita sebagai mak bapak apabila anak nak menikah jangan bebankan dia dengan suruh dia pergi berhutang untuk buat kenuri begitu begini. Hmm. Kita mak bapak yang umur 5 60 yang ada duit Ya. Maka ketika itu sepatutnya Kita infak pada anak kita Kita yang infakkan anak sepatutnya kita Sepatutnya begitu Bukan suruh dia buat pinjaman koperasi Bukan, bukan Kadang-kadang dia buat pinjaman operasi Anak dah lima Koperasi tak selesai lagi <laughs> <laughs> Kan, Makin siksa anak kita Makin siksa menantu kita Akhirnya berlakulah Ha, keberantakan dalam keluarga ha, suami dengan isteri anak menantu kita bergaduh disebabkan duit tak ada lah itu. Hutang tak habis-habis. Ha sepatutnya kita mak dengan ayah Allah awak dah umur 60 dah dapat KWSP banyak <laughs> kan bagi je lah Kalau dengan anak-anak kedekut dengan orang lain lagilah teruk. Eh kadang dengan orang lain lagi dia baik. Itu cara dia tak betul sebab ni, sebab tu kita mengaji hari ni ni. Okey, bila anak nak sambung belajar di kolej. Uh. Kalau boleh jangan pinjam PTPTN, jangan pinjam. Kenapa? Uh -huh. Sebab PTPTN ni kerajaan letak pada orang yang benar-benar tak mampu. Uh. Kita yang mampu jangan pinjam. Uh -huh. Guna duit kita. Kenapa guna duit kita? Keindahan orang yang beramal adalah apabila ada harta kemudian dia Hantar. Dia kirim kepada anak dia. Rupanya kirim ke syurga. Dia kirim kepada orang miskin. Rupanya kirim ke syurga. Ha. Tapi dia tak nampak. Dia kata, oh kau nak sambung belajar kan? Ah, ah, carilah lah apa, apa yang patut. Kau ha. dah kena berdikari dah. Katanya? Ha, dia kena berdikari dah. Dulu ayah nak menikah pun cari duit sendiri. Ombil sombong <laughs> ayah dia tu maka tak boleh kita sepatutnya menggunakan ruang dan peluang menafkahkan hmm. kepada ahli keluarga hari ini bila kita tengok mak saudara kita tak hmm. sihat mak yeah. saudara kita perlukan rawatan hmm. kita tak payahlah pergi cari JKM hmm. kita kan anak saudara kan ramai setakat nak buat yang ngantor dia pergi ke hospital buat rawatan itu ini tak ada lagi kurang benar tapi nyusahkan JKM juga nyusahkan sana sini ini jadi masalah dia pergi isi borang dia pergi isi borang bukan bagi duit <laughs> mas darah dia, dia pergi isi borang okey ini uh, Pengalaman pengalamanlah pengalaman kita sendiri yang pergi ziarah orang miskin, mm. buat usaha bantu kepada orang miskin. Kebanyakannya adalah mereka yang ada sedara mara yang yang ramai. Mm -mm. Tapi sedara mara tu tak berfikir tentang rupanya nafkah tu dia kena bagi pada orang yang dekat pada dia. Yeah. Ini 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 kesilapan semua orang. Hatta hatta mm -mm. orang yang macam kita kadang pakai jubah pakai serban besar-besar ni pun kadang-kadang tak perasan. Dia kata saya kuat sedekah ustaz. Uhum. Alhamdulillah kata saya sampai di Syria, sampai di sana, sampai di sini. Uhum. Tapi kita tengok adik-beradik dia masya-Allah tertinggal jauh sehingga adik-beradik dia terpaksa meminjam sana, mengadu sana, mengadu sini ini adalah benda yang sepatutnya diperbetulkan dengan kadar segeralah. Baik.